Gaib. Gaib. Asap butang kalau ni. Asap butang ni. Jangan lagi parking. Likud. Ya. Okay, naung na. Naung na. Hadi na muda ugu. Naung na kart. Nak bin. Pelak, pelak. Jid dapat. Kau kurt. Kau kurt. Dapat. Anak nak kau ya. Itu atas. Aku nak. Hello. Black. Nak. De. Hai, mai pecok, mai pecok. Dari om. I parking. De, anak rah. Anak aku nak. Yang kita ni. Anak lambin, anak. Bah, aku dah. Hmm. Nah si kuya ang kuya rap-rap. Nah, bye. Abah. Nah, bye. Bye, kuno. Aku bye. Bye, bye, gata. Bye, kuno. Bye, kuno. Hmm?